Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi. Okey, update untuk KSCI dan sektor dan atau kaunter yang boleh dipastikan untuk esok. Ya. Yeah. Okey, so kalau tengok untuk sebab tengok global malam ni teknologi masih merah kecuali Apple kalau tengok dekat investi.com. Yes. Masih merah masih merah global masih merah. So Nasdaq masih lagi ada apa? Penurunan masih lagi berlaku penurunan dan tapi yang baiknya WIX pun merah Indeks ketakutan pun, indeks volatility pun merah volatility index pun merah. Okay, so nampak merah tapi tak berapa banyak lah tak berapa banyak sangat merah. Maknanya bawah 1% ni kira okey lah. Tapi masih merah mungkin sekejap lagi pukul 3:30 mungkin ada counter yang mungkin boleh reversal lah. Tapi tak kuat lah so kita okay, tinggalkan global. So kita pergi ke bursa ya kalau tak bursa sekejap saya jap ada problem sikit jap Okey, saya sambung. Sorry, ada gangguan sikit. Okey, so kalau tengok Nasdaq, Nasdaq masih lagi membuat penurunan. Okey, so nampak macam teknologi mungkin esok masih lagi penurunan lah. Tapi kalau tengok teknologi hari ini, dia ada sedikit macam bagi doji ni. Tapi dia sebenarnya kena ada support teknologi. So saya nampak teknologi ni kalau you all nak perhatikan boleh tapi bagi saya dia masih lagi tak kuat lagi yang saya nampak utilities ni boleh diperhatikan transportation pun sama dia kat atas ni dia mencuba resistant tapi dia tak berjaya. So saya nampak transportation pun cantik cantik teknologi tadi cerita. So property pun sama banyak counter yang dia boleh perhatikan teknologi tu kalau tak dia tengah jatuh kita biarkan dulu so industrial product nampak semua kat resistor ni healthcare ni kat bawah lah tak cantik lagi lah sebab apa dia pun jatuh ni dah ke support area ni. So finance buat pattern ni plantation. Okay, partition ni kita kata XPO lah. So XPO buat apa? Yep. Okay, so XPO hijau kemungkinan besar partition pun akan ada sedikit tepias lah tapi dia hijau kena kecil So energy dia dekat support. Semua produk pun sama, dia cuba break resistor ni. Semua tengah mencuba Construction ni bagi saya cantik. Yes, cantik. Dia berlega-lega kat sini cantik. Bagi saya cun. Jom saya tanda kalau you tak nampak. Di sini lebih kurang dia berlega-lega so cantik lah construction ni cantik lah. Boleh patikan sebab bila ekonomi nak pulih bila kita dah buka sempadan ekonomi nak pulih memang kaunter-kaunter construction, consumer product, industrial product, transportation itu ialah kaunter-kaunter yang
akan diberi tumpuanlah, eh. Okey, so yang lain tak ada. Kita tengok Datuk Loser sekejap. So Datuk Loser hari ini ialah Ibrahim. Okey, Ibrahim seperti saya katalah, dia akan diliskan daripada Bursa. So kalau boleh kita abaikan Tuan Ibrahim ni. Skomis pun sama. Saya tak nampak konten cantik. So banyak konten-konten penny eh. So kalau konten penny ni saya KK Power eh, Tok Loser. Okay, tak apa, kita tengok KK Power Hong Seng. Hong Seng. So kita start dengan KK Power dulu. Yeah, KK Power pun kenapa? Kan? Yeah, kenapa dia tiba-tiba Tok Loser? Yeah, dia buat 3 Black Crow ni. Kan? Kita pernah belajar kan 3 Black Crow ni. So dia ni lah. Dia dah beritahu awal-awal lah. Dia nak reverse eh. Dia nak patah balik. Tapi adakah esok dia ada lagi, kita tak tahu. Okay, nampak macam akan jatuh lagi lah eh. Tapi yelah, kita tak boleh ni sangat sebab nampak support lah, support dia dekat lepas 9.5 macam tu eh. Kalau dia kuat, dia melantun lah. Kalau tak, dia akan kira habis lah eh. Tapi bagi saya, okay lagi. Tipu masih okay lagi. Bukan okay lah, maknanya dia reverse. Kalau dia boleh melantun dekat area support ni, nampak dia ada bertemu dua ni kan. Convergent eh. Convergent apa? Saya pun lupa nama dia. Bila dua ni bertemu, ada nama saya lupa. Bila dia mungkin kalau dia berlantun sini cantik lah eh. Saya standby kat area 50 sin. Area pasangan sin ni eh. So, okay, power dia bagi reverse candle, sepatutnya you keluar dulu lah eh. Takut jadi macam ni. Jatuh non-stop. Okay. So hati-hati. Okay, power. Okay, yang lain. Hong Seng tadi eh. So Hong Seng. Okay, Hong Seng ni dah. Dah tak cantik lah okay, eh. Memang tak cantik lah. Dia actually dekat kotak ni dia punya cuna eh. Dia boleh dia punya black rega ni. Okay, support area dia punya box ni dekat area kotak ni lah. Kalau dia jatuh bawah ni tak cantik lah eh. So saya nampak kalau dia nak jatuh lagi, akan jatuh sampai di sini lah. Area 216 eh. So Hong Seng pun dah tak cantik eh. So hati-hati lah siapa ada Hong Seng tu kan. Dia dah mula menunjukkan selling pleasure tu. Okay. Lagi. Sorry. Okay, nampak ada hacker, hacker plus. Apa lagi? Kalau terjatuh ni, you all jangan, mana yang you nampak cantik kan? Sebenarnya kalau terjatuh cantik kan, you all jangan terbuang. Maksudnya, kalau you all tengok kat mana support dia. Macam Jifaros ni kan, nampak support dia dekat 330. So, esok boleh standby. Kalau dia jatuh sampai support, dia reverse. Maknanya kita boleh buy on dip lah. So kalau dia reverse, dia back out, kita boleh buy on dip. Okay, so Jifaros ni saya dapat cantik lah eh. Support dia, nampak ni pattern ni, dia pecah. Dia naik, tu tak jadi. Sampai resisten, batal balik. Dan dia bolos. Kalau you all tangkap pisau, nampak dia akan bocor lagi lah. So seperti saya kata, tunggu dia buat reversal, baru kita masuk eh. Okay, so Jifaros. Peter ni memang habis lah ni. Okay, signature. Nampak signature. Ni. So nampak jatuh, jangan buang. Okay, nampak signature ni dia cantik eh. Nampak. Biasa saya kata, kalau counter yang jatuh ni, top loser ni jangan buang. Okay, nampak kat mana. Tanda support dekat mana. Nampak area sini support dia eh. So, support ni area eh. Jangan skema lah eh. So, support dia dekat RM1.56. So harga dia tadi RM1.56. SM support RM1.54 kan. So tadi harga RM1.56. So perhatikan signature ni tak habis lagi. Signature tak habis lagi eh. Okay, bagi saya okey signature. Gretek teknologi memang jatuh. JFM Penny RL KAB. Okay, KAB. KAB pun sama.
dia tak jatuh banyak, eh nampak tak di support ni, dia kan support ni, support ni kalau kita dapat reversal kita bertumpang lah, eh. So macam mana tengok reversal dia, kita tengok dekat nama dia, akan tengok sini lah, kalau siapa yang ada masa kan nak, dia akan tengok sini, nampak dia jatuh, dia rebound, nah, dia ada buat reversal, tumpang, eh. So saya nampak KAB ni boleh perhatikan support 415, eh. Kalau siapa yang berminat buat training plan, okey, tak ada saran jual beli, eh, hanya untuk pembelajaran semata-mata. KAB jangan tak kira assistant invest, okay, tak ada apa. Pokong solar west, sekejap, eh, lagi BJ Food. BJ Food ni senang cerita lah, eh. BJ Food ni dia bagi ni candle ni 3 black crow ni, hati-hati, eh. Dia nak jatuh lagi lah. So kalau saya target dekat area 351 ni kalau nak ambil, eh, ataupun nak tengoklah dia jatuh mana. Nampak kat situ support, eh, ke mana kita support, nampak sini pun support juga. Dekat sini ni, eh, support juga 360. So tanda saya siap. So bila dia bila sampai kat situ, jangan masuk dulu. Tengok dia buat apa. Adakah dia buat reversal ataupun dia jatuh lagi. Betul saya kata jangan tangkap pisau bila counter tengah jatuh. Tengok dia buat reversal bagi kita tumpang, eh. So yang lain lagi saya nampak tadi banyak, eh, counter yang best dia bagi discount. UIB ni tak bagus sangat. Watai. Sime buat apa? Sign pun okey. Cantik ni. Sign pun okey lagi. Tapi dia naik, dia bagi doji, dia buat merah ni maknanya tak ni ialah evening star lah. Bukan evening doji star, eh. So dia mungkin akan jatuh lagi lah. Ni maknanya ni reversal ni. Okey, kita tahulah ni maknanya dia buat reversal, eh. Okey, so cukup kat top loser. Sekarang kita tengok dekat skinner momentum, eh. Okay. So tengok sekejap. Ada apa? Tangko tak habis lagi. Masya-Allah. Tangko ni bagi saya cantik lah, eh. Kalau dia semalam dia buang profit taking, okey, then dia reverse balik hari ni. So kalau siapa yang nak masuk boleh tengok esok, eh, boleh tengok esok. Mungkin bagi saya cantik ni, dia dah dia reverse ni. So kalau dia strong esok dia akan jalan lagi lah, eh. Tangko, eh. Yang lain Atime I believe hari ni memang meriah, eh, Atime, okey, apa tu? Dia berlega-lega ni, kan, dia berlega-lega ni pattern ni dan dia break, eh. Okay, so saya nampak upside potential 55 sen, okay, dan kalau dia boleh break lagi dia akan pergi kat ni lah 70 sen, eh. So boleh perhatikan untuk Atimes, okay, Micron, besi, eh, Micron pun apa ni, break, kalau nampak ni, nampak tak dia punya line ni, okay. Kalau buat, okay, saya buat line chart. Apa tak nak line? 1, 2, 3. Dia buat head and shoulder, eh. So dia dah beri head and shoulder. So cantik lah, eh. Cantik, memang cantik. So next TP dia saya nampak kat area sini lah. 65. Okay. Cantik, eh. Micron. Lewa pun sama. So carilah dia punya adik-adik dia yang belum jalan, eh. Saya dah sebutlah sugan study, eh. Adik-adik yang belum nak jalan. Emas, Bahawes. Mereka akan naikkan. Sedangkan pokong semua pubek, kan. So bawah ni hati-hatilah. Dah 3 hari naik dia turut. Takut jadi macam tangkuk, eh. Kita masuk, dia jatuh. Okay, nampak ni. Dia punya support. Dia punya pattern, dia break. Dan dia naik. Okay, I believe
besok mungkin dia akan reverse lah, eh. Dia akan pull back sikit lah kalau dia cantik, eh. So besi, mastil, Ajia saya ada sebut dalam study semalam. Ajia ni ada cubaan, so dia dah nampak dia dah reverse, okey. Dia dah break kontak ni, so next dia punya upside ialah RM25 sen lah. Eh, kalau dia boleh break RM25 sen ni memang raya, eh. Ajia ni boleh perhatikan. Ajia Tashin besi, eh, AYS. Pesta di bumi di sintek. Esok sintek. Sintek ni pun boleh lah tengok esok, eh. Ni dia bagi piercing ni, kan, half candle ni piercing. So esok dia buat apa, eh? So nampak banyak counter yang menarik, eh. So untuk esok saya akan perhatikan nilai, eh. Plantation mungkin boleh dipatikan, consumer product, yeah, consumer product semua ni tengah meliti dekat sistem ni. Transportation sama juga sistem ni, dia nak tunggu ada momentum untuk break, eh. Industrial product, eh, semua dekat sistem ni. So saya akan patikan sektor-sektor dia lah, eh. Utilities, yeah, utility pun boleh patikan juga, eh. Sebab dia bagi hijau ni, mungkin dia nak buat satu candle lagi, yeah, dia buat Morningstar, okay, tak tahu, okay. So saya rasa banyak juga konten menarik, eh, besok. Okay, so saya jangkakan besok, eh, last kita buka KCI. So KCI hari ni tutup solid merah, eh. Okay, solid merah, I believe dekat area RM1,592 dia punya resistance, eh. Kalau dia nak resistance support, eh. Support dia, kalau dia kuat dia mantan balik lah, kalau tak dia akan jatuh lagi lah, eh. Area sini lebih kurang, dekat sini pun support juga, okay. So RM1,579 RM1,590, eh, cincai. Okay, sini support. Okay, so nampak KCI ni dia tak berjaya resistance, dia cari support lah, eh. So adakah dia besok merah? Saya nampak macam besok tu muka pindah besar merah jugalah, eh. Tapi you all boleh pati rapat. Sebab ialah bila merah lama-lama ni pun nanti kan ada orang yang macam yang cari makan, kan. Dia akan cari jugalah counter-counter yang untuk dia tumpang kenaikan, kan. So walaupun merah, ada di counter-counter naik. Walaupun hari ni merah, kan, nampak banyak counter naik, kan, macam Scanwoof, kan, tadi. Ni counter naik, saya just cerita je, eh. Jangan masuk pula, eh. Tak salah jual beli, eh. Macam ni apa ni, ni banyak counter naik. Kalau you all ada masa, you all boleh perhatikan Cangkor ni, nampak Atai, semua banyak counter yang menarik naik, menarik walaupun merah, eh. So you all ada masa fokus je. Okay, nampak. So I believe walaupun merah, insyaAllah ada peluang. Okay, cuma kena fokus, dan bila nak masuk tu, make sure jangan terkejar-kejar. Make sure ada volume, dan paling penting sekali trading plan kena ada. Okay, trading plan kena ada. Okay, so tak apa. Nanti siapa yang nak saya buat satu sesi, kita buat apa, kita practice nak buat training plan. Siapa nak? Kalau you all nak, kita boleh buat sesi, kita practice macam nak buat training plan, eh. Sebab kadang-kadang takut kalau kita masuk, kita punya training plan tak betul dan kita keluar sebelum masanya, kita rugilah, ya. Yeah. Kadang-kadang counter ni contoh macam ni, kan. Kalau tak tahu mana training plan, you all masuk, mana support, mana assistant, then bila you all masuk, rupanya support jauh, kan. Macam contoh counter ni. Counter ni, kan, dia naik tinggi. Saya balik play sampai sini. Okay. Ni dia naik tinggi walaupun dia bagi 3 watt soldier, support dia dekat sini. Nampak kalau you all masuk area sini 335 support 400 jauh, eh, lebih kurang almost
20%. Kan? So that's why you all kena tahu training plan. So kalau you all masuk, boleh untung, tak ada masalah. Cuma risiko tinggi lah. So nampak tak? Dia, bila dia jatuh, dia yang charge kat support dia. That's why you all kena tahu mana training plan you all. Okay, kalau you all masuk training, risiko tinggi, bagi saya tak galakkan sangat lah masuk. Sebab kita kena tahu, kita kena jaga kita punya risk dulu tau. Risk dulu, baru kita cari profit. Okay, that's why nanti tak apa. Jika ada yang berminat, kita akan buat satu kelas. Satu kelas sharing lah, macam mana nak buat training plan. Kan, takut yelah, ada yang dalam lama yang tahu, tapi yelah takut dah lama lupa kan. So kita akan buat satu sesi, kita belajar, kita buat training plan je. Okay, cara pantas nak buat training plan eh. Okay, so siapa nak nanti komen dekat bawah, kat video bawah. Okay, kita akan buat training plan eh. Okay, so yang tu je untuk pagi ni, dah pukul 3 pagi dah. So jap, kita usha jap, Counter Global sekejap. Okay, Wits dah hijau boleh eh. Wits dah hijau ni hati-hati lah eh. Maknanya, tapi tak banyak lah. Dia 0.5% eh. Tapi dia hijau. Wits ni kalau dia bawah 20 cantik. Kalau dia atas 24 ni, maknanya ada macam panik lah eh. Benar paling teruk waktu COVID, dia jadi sampai 30-40 tu memang bahaya lah eh. Okay, so nampak masih market global merah, tapi tak merah sangat lah eh. Semua bawah 1%. So kalau nampak dekat maps ni, ada lah macam ni. Energy pun nampak. Oh, energy jauh eh. Jom tengok jap community. Community. Adakah minyak naik? Tengok jap ya. Yes, crude oil naik 6 mata. Crude oil 6 mata, gold. Wow, gold naik 21 mata eh. Okay, so nampak counter gold boleh diperhatikan esok eh. Yes, saya nampak counter gold menarik eh. Sekejap. Counter gold boleh diperhatikan esok eh. Jadi counter gold ni dia buat pattern ni. Okay, dia buat pattern. Okay, sekejap. Saya buka dekat trading view sekejap, gold. Cantik ni. Gold cantik eh. Support dia. Okay, walaupun dia naik tak tinggi sangat, tapi saya nampak menarik lah gold eh. Boleh patikan gold. Okay. Contact timeline. Okay, sekejap. Sini dia support system dia. So dia dah break. So, saya buat kotak sini kan. Kotak sini. Dia ambil kotak tu. Cun. Dia cun. Dia cun. Tapi dia lah. Kita tengok lagi pagi esok macam mana. Tapi nampak gold ni macam menarik untuk dipartikan esok eh. Lagi apa? Tengok sekejap. Gold naik sampai 21 mata. Gold 1 mata. Boleh partikan gold dengan minyak lah esok eh. Macam nampak macam menarik gold dengan minyak ni. Okay, so sebab market hijau gold, hijau energy eh. Energy hijau. Yang lain semua campur-campur. Energy nampak solid hijau dia. Dengan ExxonMobil naik sampai 2 mata. Okay, boleh pati kat energy ni. Okay. So besok boleh patikan energy. Kalau you all nak energy boleh patikan. Yang lain tak nampak apa-apa lah. Okay, energy lah besok dengan gold eh. Boleh patikan emas dan energy. Okay, so yang tu je untuk pagi ni, untuk update.
Kalau ada salah silap, saya mohon maaf. Okay, selamat berdagang di Bursa esok pagi dan hati-hati di Rawatan Bursa. Assalamualaikum. Bye-bye.